Setiap malam aku mendak. Dia dekat makeup sehari. Itu tambah lagi. Dekat bilik dia hari tu, aku dengar suara perempuan. Aku dah cakap, jauh mana kau pergi, jaga adab kau, jangan buat perempuan masuk bilik. Kau sudah perempuan macam tu. Pergi tu. Nak main-main kau orang. Macam mana? Eh, kau kampus daripada tempat ni. Kau pulang pada rumah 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 ni. Okay, sekarang ni kita dengan budak ni. Review muka, review muka. Bila nak cari sesuatu yang lain dan hebat, alamak kakak lah orang ni. Persembahan yang mantap di Malaysia ini, alamak kakak tempat. Hai, terima kasih Alam. Okay, so sekarang ni kita nak training untuk final Zika Lawa Superstar. Hey, letup lah korang. So kali ni dia orang nak buat konsep hari raya. Jom kita tengok macam mana training dengan budak gila. Ku senandungkan lagu untukmu yang jauh di mata dan ku kirimkan kasih di angin lalu. Kanku semoga terlihat rasa rindu. Terimalah dengan dendam. Tak mungkin yang second verse tu. Kita start dengan kiri kanan, kiri kanan kan? So bila aku sentuh tu, korang punya part ke? Ku senandungkan lagu untukmu yang jauh di mata kan ku kirimkan. Oh, macam tu. Kan? Dia nak lawa, korang kena ku senandung. Korang kena tukar post tu. Ku senandungkan lagu untukmu. Yes. Yang jauh. Dan ku kirimkan. Tak, gini on je. Dan ku on terus, on, on terus. Ha, tak, tak, maksudnya korang hold, hold, hold. Ha, so, kan eh? And go. Dan ku kirimkan. Ha, kau ambil. Kan. Ha, and go. Dan ku kirimkan. Ha, kau ambil dulu. Ha. Kasih di angin lalu. Korang jalan depan, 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 badan, badan. So, kiri, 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 kanan, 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 kanan. Kau nak senangkan, kau ambil panjang. Kau punya tu, kau akan lari ke sana. Na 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 na. Ah, sampai hidup. Go. Lari. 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 Na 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 na. Padam. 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 Ha. Kau lari ke depan. Na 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 na. Kau lari ke sana. Na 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 na. Semua hidup. Jumpa ke tengah. Go. Na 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 na. Lari ke depan. Na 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 na. Padam. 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 Pad
lagi boleh kita cantikkan. Kita masuk benda-benda mudah ya. Mudah-mudah tapi kreatif. Okey, bila kau lari tepi kan, jangan macam ni. Sebab nampak macam pundul. Free ya. Main dong sini. Dia lagi cantik kalau macam kau main gila. Dia lagi cantik kalau kau boleh gila nak lompat apa, dia lagi lawak. Boleh je. Okey, kita try daripada awal. Jadi, daripada awal and go. Ku senang lagu, lagu. Ku senang buat dulu. Sekali 3, 2, 1, go. Ku senang lagu untukmu. Yes. Yang di mata ku kirimkan kasih di angin lalu. Di hari raya, hari bahagia. Ini timing, ini korang nanti kita buat blocking lah. Okey boleh. Ni semua blocking. Sebab apa korang kena ingat benda ni gelap. Betul. Betul. Kita kena blocking. Okay, try daripada lampu eh. Okay, boleh. Try eh. Okay. Okay, ready. 3, 2, 1, go. Kerana tanah pang. Studio guys. Bukan di alam bahasa. Ingat alam buah kakak guys. Duit raya. Cik. Jangan kita bagi duit raya lah. Ayah ni. Terima kasih. Kamu tak ada nak 5 bulan? Ahlam Idris. Tak tidur lagi eh. Sekarang buat apa budak-budak? Alam. Okay, ni dalam ni ada 4 set. Semua dah ada bateri apa semua. So, Papa gula lah. Gula kat betul korang semua ni. InsyaAllah semua lah. Terima kasih. Saya datang nak suruh Alam buat ada lah, aku ilmu tak ada. Kita ilmu tak boleh simpan. Amin. Gulalah kat korang semua. Amin. Okay. Saya beli. Buka tau. Oh, benda pun dah patah. Buat. Sabar.
Jelapan okay, right. Okay, alright. Selamat gulak. Bye baby. Gulak lah. Alright. Assalamualaikum. Okay, so macam tu lah dia keadaan hari ni. Semoga bapa saya yang sedang bertarung dalam